Bapak pegang. Sialan. Dokteran. Ya Bapak pegang. Cetak tuh. Jangan. Tahan Bapak pegang. Oh si. Ikan ikan malu malu malu. Terus. Besar ni. Malu tu. Tahan. Saya cuba ambil video. Tahan. Tolong. Tahan. Sialan. Tahan okey. Ikan pegang ni. Okey. Gigit sikit kepala ni. Nanti tahan ni. Kuning eh? Macam malung. Ya, gigit tu kak. Ui. Yang gigit ya. Kena ya, letak ibu jari. Semak lah kawan, gambar ikan. Lah, kecoh lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.